Dari Sukan Terjun kita balik ke perkembangan Sukan Bola Sepak. Persatuan Bola Sepak Negeri Terengganu PBSNT melakukan pembaruan apabila menerima Persatuan Pengadil sebagai ahli gabungan badan induk negeri berkenaan. Langkah itu dilihat sebagai sebahagian usaha untuk meningkatkan jumlah pengadil di negara ini. Perkara itu diusulkan oleh perwakilan dalam Kongres PBSNT dan mendapat sokongan majoriti ahli-ahli gabungan. Timbalan Presiden 1 Badan Induk Berkenaan Hishamuddin Abdul Karim akui peranan pengadil penting dalam industri bola sepak dan disebabkan itu Terengganu bersedia mempertabakkan golongan tersebut. Pengadil merupakan antara satu elemen pengukuhlah kepada kita, dan setelah kita buat semakan, kita tidak memiliki pengadil-pengadil daripada negeri Terengganu yang berada di peringkat kebangsaan dengan jumlah yang membanggakan. Jadi mungkin ia juga akan menjadi satu tindakan yang kita akan laksanakan selepas daripada ini untuk membentuk tenaga-tenaga pengadil yang boleh kita bina dan berperanan di negeri dan negara. Perkatakan dalam mesyuarat tadi bahawa usul daripada persatuan, daripada ahli-ahli gabungan yang untuk meneruskan kesenambungan player-player muda, dan kita akan teruskan. Dan kita juga tadi telah sama-sama membuat keputusan untuk mempertabatkan jawatankuasa pengadil negeri. Di mana kita telah membuat keputusan tadi, jawatankuasa pengadil negeri akan diterima menjadi ahli gabungan Persatuan Bola Sepak Negeri Terengganu. InsyaAllah. Pada kongres tersebut, turut berlangsung pemilihan jawatankuasa PBSNT bagi sesi 2021-2024. Yang menjadi perhatian adalah kemenangan penyandang Timbalan Presiden 2, Marzuki Sulong, menewaskan Presiden Persatuan Bola Sepak Kuala Terengganu, Sikandir Abdul Hamid, dengan majoriti 8 undi. Jawatan Presiden tidak dipertandingkan kerana dihaskan kepada Menteri Besar Terengganu, manakala Timbalan Presiden 1 diberikan kepada Hishamuddin Abdul Karim yang dipilih khas oleh Presiden.